guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome back to my channel. Ting. Aku sebenarnya tak ada trademark lagi untuk video aku. Nantilah kita fikir trademark ke apa, nanti kita fikir. So video hari ni adalah berkenaan dengan study hacks. Sebenarnya hari ni aku intended untuk shoot 2 video. Satu video pasal study hacks ni and satu lagi video barang-barang apa yang perlu dibawa ke IPG sebab ada orang pernah tanya. Tapi setelah tu aku tak terfikir nak buat video lagi tau. So kali ni aku rasa macam okay, better buat video lah. Macam tu. Sebenarnya kawan aku semua dah balik kat IPG. Aku je belum balik lagi sebab ada beberapa perkara yang perlu diuruskan. Okay, so macam mana kita nak survive dekat IPG? And disclaimer, aku bukanlah excellent student, jauh lagi. Sebab itulah tajuk dia macam mana untuk kita survive dekat IPG. Disclaimer kedua, aku tak menginjak lagi ke fasa praktikum. So untuk praktikum tu cerita lain. So aku nak concern macam mana sepanjang kat IPG ni apa yang korang boleh buat untuk korang survive, untuk stay dekat IPG, untuk sentiasa lulus pengajian. Ya, itu yang kita mahukan ya. Mak ayah kita hantar kita ke sekolah untuk kita lulus pengajian ya. Ingat aku bukan excellent student. Aku share apa yang aku belajar daripada pointer macam ni sampai pointer jadi macam ni. Alhamdulillah. Ada satu disclaimer, kalau korang dengar suara aku bingit ke apa ke, minta maaf. Sebab sebenarnya inilah diri saya yang sebenarnya. Video-video sebelum ni suara agak perlahan sebab kita macam masih malu-malu dengan kamera. Jadi kali ni aku dah tak malu dah dengan kau. Jadi kau dengar suara aku. Okay, so kita terus move on kepada tips. Pertama sekali, tips adalah score coursework. Okay, score coursework ni maksudnya macam mana? Senang lah nak cakap score coursework. Tapi macam mana? Manalah aku tahu nak score coursework tu macam mana? Mesti ada soalan yang bermain di fikiran anda, di benak fikiran anda. Once kita dapat coursework task tu kan, fahamkan soalan. Dan bila dah faham soalan, kena draft macam mana kita nak buat coursework tu. Kita kena ada plan. Okay, aku rasa aku nak buat coursework ni macam ni, macam ni, macam ni. Okay, bila korang dah fikir masak-masak tentang perkara tu, korang terus pergi jumpa dengan lecturer. Jumpa dengan lecturer yang mengajar korang. Tanya dia macam mana kriteria yang dia nak untuk dapat markah yang baik. Korang ikut cara dia, ikut cara lecturer yang mengajar korang lah. Jadi bila korang dah consult dengan korang punya lecturer, dah tanya dia punya pendapat apa semua, insya-Allah korang punya coursework tu insya-Allah memuaskan hati korang. Kalau korang tak faham juga boleh tanya kawan. Dan score coursework yang seterusnya, terutama untuk written assignment, adalah korang kena ada reference yang banyak. Tapi pastikan reference korang tu reliable. Jadi percayailah sumber yang boleh dipercayai. Dan kalau boleh, reference tu kena pastikan tahun tu adalah 2000 dan ke atas. Kalau tahun dah 19 tu macam boleh tapi mungkin kurang. Macam mana nak score coursework ni, dia ada macam-macam. Dia bukannya written assignment je, dia ada juga assignment yang memerlukan korang untuk berlakon ke, yang memerlukan korang untuk record video ke. So every time bila korang buat coursework tu, make sure korang give all out, the best that you can do. Ini adalah contoh-contoh usaha-usaha yang telah dilakukan bersama rakan-rakan sekerjaku untuk melaksanakan coursework kami. Alhamdulillah, kerja dengan kawan-kawan ni tak pernah mengecewakan. Kenapa aku selalu tekankan sangat score coursework ni? Sebab coursework kan kat IPG banyak dan carry mark untuk coursework ni selalunya lebih banyak lah daripada peperiksaan tu. Bila kita score coursework, periksa pun kita kena score jugalah. Dan insyaAllah bila kita score dua-dua balance, insyaAllah A+, A solid dalam tangan anda, bukan tangan orang lain. Okay. Seterusnya, poin yang kedua, tahu waktu sesuai untuk belajar dan buat coursework. Ini sangat-sangat function gila untuk aku. Sebab apa? Bila aku cakap korang kena tahu waktu yang efektif untuk korang buat coursework, terutama written assignment. Bila korang tahu waktu tu, insyaAllah korang dapat buat benda tu dengan efisien. Macam itulah. Jadi contohnya macam aku, bila dah masuk sini, waktu belajar aku adalah waktu lepas bangun daripada tidur. Macam waktu pukul 2 pagi, 3 pagi. Ini aku baru discover je tau. Sebelum ni pun aku selalu stay up. Dan aku perasan aku tak boleh belajar bila aku stay. Jadi kena try and error. Trial and error. Korang kena cuba-cuba. Waktu sesuai untuk kita belajar ni, maksudnya bila kita belajar tu semua masuk. Seterusnya, waktu yang sesuai untuk korang buat coursework. Macam aku, waktu untuk buat coursework written assignment, aku lebih prefer untuk buat waktu asar. Aku tak tahu kenapa, tapi bila aku buat waktu asar, mencurah-curah, berderas-deras air yang keluar. Bukan air, idea yang keluar. Jadi mungkin korang ada waktu korang yang korang rasa bila korang buat tu dapat mencurahkan segalanya. Macam tu. Jadi itu penting lah sebenarnya. Sebab aku perasan kalau aku buat written assignment pagi-pagi ke, tengah hari ke, amboi, satu perenggan pun tak siap, satu ayat pun susah. Yang ketiga, fokus dekat topik yang keluar exam. Sebenarnya kan, ini adalah trik. Kena tengok dekat RMK. RMK ni macam aku dah cakap dekat video aku yang
Tak ingat. Tapi bila korang masuk IPG, korang akan dapat satu RMK. Setiap subjek ada RMK masing-masing dan kita kena adhere to that RMK sampai habis SEM. Dekat setiap subjek RMK tu kan, dia ada tulis dah topik kita kena macam habiskan by this week or by next 2 weeks ke apa ke. Aku sebenarnya tak reti sangat tips and trick ni sebab aku kurang apply benda ni sebab aku tak reti. Tapi kat beberapa topik yang akan keluar exam, so kita kena fokus kat situ. Jadinya itu aku tak tahu dan aku tak reti nak ajar macam mana. Once korang masuk IPG, korang bolehlah belajar benda tu daripada kawan-kawan dan juga daripada senior, daripada lecturer ke apa ke. Tapi aku tak rasa semua lecturer bagi tahu topik apa yang akan keluar dekat exam. So korang kena lebih elok fahamkan je semua topik yang belajar. Seterusnya, kalau written assignment, make sure kena buat karangan A+. Karangan A+ ni maksudnya setiap perenggan tu ada isi, contoh, huraian lengkap. Kena ada untuk setiap perenggan. Macam kita buat bahasa Melayu punya essay kan, BI punya essay pun ada kan. Bila buat written assignment tu, it's not like merely about writing. Writing tu kena pastikan penuh dengan isi-isi, padat dengan isi. Bila orang baca tu macam bukannya satu penulisan yang kosong, dia satu penulisan yang padat. Syarat dengan isi. Ya, itu sangat penting ya kanak-kanak. Rakan-rakan, exam basically dekat IPG ni menulis je, macam buat karangan je. Tapi banyak gila korang kena tulis sebab macam contoh satu soalan tu 20 markah. So kau nak expect buat sikit-sikit macam kita dah tak puas kan. So nak tulis tu banyak. Jadi korang kena tahu allocate masa. Untuk soalan satu, berapa masa yang korang diperuntukkan, yang korang peruntukkan untuk korang jawab soalan satu. Korang kena belajar juga macam mana untuk korang draft ataupun plan isi apa yang korang nak masukkan dekat dalam jawapan. Macam kalau bila dapat soalan tu, okay, dah ada dekat dalam kepala otak ni, nak buat apa. So kita terus draft, okay, point nombor 1 ni, point nombor 2 ni. So kita allocate masa, contoh 20 minit untuk jawab soalan satu. Point-point yang kita dah draft tu, kita masukkan je dekat dalam kita punya karangan. Ini untuk exam tau. Kalau untuk exam, hidup dekat sepanjang IPG ni, practicum excluded lah. Kalau practicum punya tips aku tak boleh nak bagi lagi sebab kita belum mengalami. Kita akan mengalami nanti SEM 5 baru practicum. Ya, dah nak dekat dah. Sikit lagi. Jadi kita touch. Itulah yang perkara yang korang kena buat. Score coursework, give the best that you can. And also korang kena score juga exam. Okay, score dekat exam ni kena pandai allocate masa, draft point awal-awal so that korang tak drag masa tu terlalu lama. Buat karangan A+, ada contoh, isi, huraian lengkap, penutup dekat setiap perenggan. Lepas tu fokus juga dekat topik yang akan keluar exam. Kena tahu masa bila yang korang boleh belajar dengan elok dan buat coursework dengan mantap. Apa yang boleh aku simpulkan kat sini, walaupun video ni ialah video hanya aku bercakap, aku harap korang dapat input lah. Korang dapat gambaran macam mana untuk korang survive dekat IPG. Tak susah pun, jangan risau. Okay, jangan risau, tak susah pun. Keluar-keluar pun kita jadi cikgu juga. Ada dekat komen-komen sebelum ni diorang risau kan. Jadi aku bukanlah nak merisaukan korang, menakut-nakutkan korang. Tidak, rakan-rakan. Sebabnya rakan-rakan, dekat IPG ni hidup kita mudah lah. Hidup kita ni insya-Allah dah tak tahu nak cakap apa ni. Dekat IPG ni insya-Allah korang punya urusan hidup tu dekat IPG ni mudah je insya-Allah. Macam sama je ayat. So kesimpulannya, hidup korang dekat IPG ni macam daripada segi nak score exam ke apa ke semua tu mudah je insya-Allah sebab dia ada cara-cara dia. Jadi tak perlu risau sangat lah. Tak ada apa sangat nak risau kan. Risau nanti tu je. Bila dah posting jadi cikgu, korang dapat, kita ni dapat jadi cikgu yang terbaik atau tak. Jadinya sekian sahaja untuk video kali ni. Aku harap sangat-sangat korang dapat something. And kalau ada apa-apa lagi nak tanya, macam biasa, just boleh comment down below. And don't forget to subscribe and like this video and share kalau benda ni beneficial and also useful untuk everyone, anyone yang korang kenal. So korang boleh share video ni dekat diorang. Okay, so that's all guys. Bye bye, see you in next video. Oh by the way, next video pun aku pakai outfit yang sama. Okay, so bye guys, jumpa lagi.